Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini saya sedang berada di nursery. Ia terletak di Paya Jaras, Selangor. Nursery tempat jualan pokok-pokok. Jualan anak-anak pokok, tengok ni banyaknya. Lihatlah macam-macam pokok ada di sini. Pokok berjenis berbunga, pokok jenis tak berbunga, pokok buah-buahan, pokok warna hijau, pokok warna merah, warna kuning, warna merah jambu bunga. Tengok macam-macam ada. Sini ada pokok limau. Hari-hari mau siramlah. 25. Berapa ni satu ni? RM25. RM25. Yang mana yang elok? Pilih untuk saya. Tolong, tolong. Dia perlu tempat besar ke? Thank you for watching.